Okay. Kalau ada user yang lupa username atau password, dia boleh retrieve forgot password. Nantilah admin pun keluar dia. Ya, forgot password. Ini TPS punya forgot password ni. Dia tak boleh ubah apa data dah, semua dah migrate. Dia tak boleh ubah password, dia tak boleh ubah email. Cuma dia boleh forgot, request forgot password. Dia akan hantar pergi email ataupun phone number. Dua. So kalau tak ada email, tak ada phone number tu, wassalam je lah. Sebab apa? Sebab sebagai pemilikan sebenar, dia wajib ada email. Dia wajib ada phone. Kalau tidak, dia bukan owner sebenar account. Dia mesti manage account. Nampak tak? Macam saya beritahu sebelum ni lah, manage account akan masalah ketika ini. Sebab kadang-kadang pegang 30-40 account sekali kan. Tapi inilah fasa proses kita kena lalui. Okay, so clear tentang ni. So kalau user tanya macam mana nanti ketika nak dah ready, kat mana saya nak kena pergi? Ha, ni dah tempat dia. Existing ETPS. Tetapi cuma satu kali je pergi. Cuma one time saja kat sini. Tujuannya apa? Tujuannya untuk mendapatkan passphrase. Sudah ada passphrase, bye-bye lah ETPS. Sebab semua data dah migrate. Terus tak payah fikir lah apa-apa pasal ETPS lah. Yes, please. Dulu ni, macam mana? Tisin sama aku. Siapa nak video call, video call lah. Siapa nak buat video ataupun tapi gambar silakan. Ini sopan. Semua user pun nak dengar kita punya proses ni. Apa yang berlaku sekarang? Right? Kita boleh log in tak sekarang ETPS? Boleh? Boleh log in? Ha, boleh. Eh, belum lagi ETPS. Pening. Boleh, Hazel. Sepanjang kami buat roadshow di Johor Melaka ni, kita juga berhadapan selain daripada stakeholder daripada grup sendiri, kita berhadapan dengan stakeholder daripada grup lain yang tak ada mak ayah lah maksudnya kan. Jadi diorang ni banyak yang mengadu, diorang password dengan dia punya username ni pegang oleh leader hampir kan sampai 100 lebih. So macam mana kita nak hadapkan perbahanan nak hadapi dia sebelum benda ni dah jadi main ni? Itu yang salah. Okay, inilah betul lah tu, inilah masalah besar je. Sebab sebagai pemilikan, ownership of the account, sekurang-kurangnya kalau tak ada email dengan password dia tahu, sekurang-kurangnya tak ada phone dengan email, dia mesti tahu username dan password. Tak tahu email pun tak apa, tak tahu phone number pun tak apa, yang penting ingat dia punya username dan password. Kalau tak ingat, itulah dia punya alternatif email, yang pertama. Tak ada email juga, phone. Kalau tak ada phone juga, tak ada jalan lain lagi lah. Sebab itu the best way kita boleh buat untuk retrieve balik password yang lama. Jadi apa yang the best way kita boleh buat, kena bercakap dengan owner of the account untuk dapatkan balik. Sebab pemilikan sebenar mesti ada username dengan password. Tak ada username dengan password, email dengan SMS. Itu kita punya proses. Dan semua user dah tahu proses tu. Right? Boleh tak sampaikan? Boleh. Okay. Macam mana kalau email dan number phone tu bermasalah? Ada yang memang dia apa ni kena ban, ada yang macam-macam lah. Okay, sebenarnya phone, walaupun email, username dengan password dah lupa, tapi dan email pun tak ada, phone pun tak ada, tiba-tiba account dia 800 dina coin atau DDK. Takkan kita nak pejam mata saja ke tak? Sebenarnya boleh retrieve. Tapi kalau boleh, saya nakkan daripada you all lah, daripada DD dia bawa info tu ke kita. Macam hari tu kita bincang macam itu kita plan dari awal. Sebab walau macam mana sekalipun dia own the account, cuma kita nak tahu adakah kali ini sebenar pemiliknya. Tak datang ke kita menceritakan bahawa dia account dia. Sebenarnya bukan account dia. Jadi kita pun dah ada agreement dengan semua TD. So kita pun put trust on TD untuk handle that part. Boleh tak? Boleh, boleh. Alright. Okay. Yes. Ada soalan lagi tak berkenaan dengan existing ETPS? Ya, Pak Aizah. Kita kan pernah bilang sama member kalau akan dibuka untuk akun ETPS untuk melihat dulu. Boleh enggak kalau saya sarankan sebelum kita start ke habis hari raya itu kita start dari sekarang dulu ataupun 2-3 hari lah untuk melihat oh betul enggak saya punya DNC ada 10, ada 100, ada 5 gitu. Okay. Sebenarnya itulah perancangan awal. Tetapi apabila difikirkan semula, apabila kita migrate dalam testnet, semua all the records, bukan sikit, million of records, kita dah cuba sebenarnya pun. Last week kita dah cuba, tetapi tak possible. Sebab apa? Sebab kena faham, testnet dia punya server minimize. Mainnet 10 kali ganda, 20 kali ganda, nampak tak?
So kalau kita masukkan, sumbatkan juga kita punya database ETPS, kita suruh orang test lagi ETPS, so lari function yang sebenar, better kita fokus through mainnet. So mana-mana user, sebab tu kita suruh belajar testnet within this one week, nampak tak? So fahamkan dulu macam mana. Asset tu memang akan ada, apa yang ada kat ETPS memang akan ada. Cuma kena fahamkan dulu fast phrase, macam mana nak state, macam mana nak vote, macam mana nak refer, semua tu. User dah faham, pergi mainnet dia tengok asset dia ada, benda yang sama macam testnet, nampak tak? Ha, kalau kita pergi ke testnet, kita implement kat testnet, bagi user test lagi, takes time. Kita dah tak ada masa dah sekarang ni. Okay? Alright, setuju tak? Yes, yes. Okay. Yes, Mr. Rashid. Just to confirm, the ETPS password and ID login is based on the previous account, based, right? On previous last save on 8 June. Right? Power betul Spiderman. Okay, good question. You all tahu ni, ketika mendaftar untuk new account, okay, ini settle lah existing ETPS. Okay, untuk ETPS ini, don't forget password pemasangan. Okay, ketika mendaftar untuk new account, ada few things yang you are tracking in, macam nama, email, phone, kan? Sebenarnya kita tak ada rekod dalam server pun. Kan sistem decentralized. Kenapalah kita nak rekod itu punya data information? Bayangkan Bitcoin Core, wallet asal Bitcoin. Kita nak create account Bitcoin, kena masuk details tak? Tak ada, kan? Ataupun Ethereum Geth, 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 nak create new Ethereum address, kena daftar nama dan email tak? Tak. Tak perlu, kan? Disebabkan sistem decentralized memang tak perlu. Sebab apa tak perlu? Okay, saya bagi satu contoh, eh. Contohlah semua orang ada wallet masing-masing. Tiba-tiba Zali ni ada programmer power sikit lah, dia nak buat KYC dalam wallet dia sendiri. Boleh tak? Boleh? Boleh. Of course lah boleh, nak tahu user yang daftar melalui wallet dia, nak connect kepada DDK blockchain, dia buat dia verification sendiri. Abang Abidin pula, dia ada wallet sendiri juga dalam dia punya node. Dia tak nak buat KYC, dia buat macam mana? Dia bagi pula contoh extra statistik. Contohnya statistik apa yang daripada sistem DDK kita, kita tahu berapa orang stake hari ni. So Abang Abidin buat extra punya function untuk tahu lebih dalam lagi. Blockchain Explorer memang Blockchain Explorer, tetapi more details. Yeah. Abang Abidin boleh buat. Dia boleh buat sendiri. Tanpa company endorse pun. Sebab sistem is open. Contohlah kita buat detail information, kita record dalam server, email, phone semua, dah jadi centralized. Kita tak nak macam tu. Cukuplah dengan ETPS tu lah. So kita kena follow the same path as other crypto project, yang which is 100% decentralized dan distributed. Yang bagi saya bagi sample tadi, contoh macam Bitcoin Core ataupun Ethereum Geth, dan banyak lagi sebenarnya kat luar sana. Dan kita follow the same path, okay? So, walaupun you all tengok ada nak masuk detail apa semua, you boleh pakai email yang sama, phone yang sama, tak ada masalah. Yang penting untuk identity hari ini saja yang direkod dalam blockchain, bukan server, okay? Yang pertama, DDK. Okay, ini je. Ketika mendaftar ini saja rekod yang you all akan ada. DDK address, public key, as your identity, pengenalan. Tapi kalau you all daftar delegate, dia akan ada delegate username. Kalau tak ada daftar delegate, normal user semua DDK address. Tak ada username, tak ada phone number, tak ada email. Okay,
Okay. Yang kedua, DDK public key. Okay, public key ni seakan-akan pengenalan. Contohlah saya nak buat transfer daripada address wallet saya pergi ke address Pak Syah. Okay, Pak Syahyar. Saya tulis address dia, tetapi di belakang, in back end, kod mengenalnya public key. Public key ni sebagai pengenalan untuk approve the transaction. Alright. Dan dalam sama ada private key juga. Tetapi private key ni tak publish pada public. Dia akan berjalan dalam sistem sendiri je. Tetapi kalau mana-mana programmer yang ada expert untuk program lebih daripada apa yang kita ada, dia boleh programming from menggunakan RPC. Okay. Ini terlampau teknikal sangat, tapi kalau siapa-siapa faham, faham lah. So daripada remote procedure call ni boleh extra function. Apa wallet dah bagi, dia boleh buat extra function daripada apa yang ada, sebab market is open. Right. Yang ketiga, fast phrase. Fast phrase yang akan disimpan dalam blockchain DDK, tetapi bukan fast phrase yang you all nampak tu. Dia dah encrypt. Encrypt pakai apa? Pakai ni EDSA. Dalam white paper semua ada ni. Okay. So inilah proses dia. Kalau orang tanya, sebagai kita user, mendaftar apa yang kita dapat? Ini saja. Tiga ni saja. Macam Bitcoin lah. You daftar address Bitcoin, apa you dapat? Ada dapat email apa semua, username mana ada kan? So address, private key, public key. Right? Jelas tak? Clear? Jelas. So ketika soalan Kak Su dari tu, you tulis email apa ke, phone apa ke, terserah. Tak kisah pun. Dia tak ada rekod dalam blockchain pun. Kalau Kak Su pergi pula pada wallet Zali pun sama juga. Kak Su daftar kat wallet Zali, nampak tak? Rekod semua dalam wallet Zali, tapi tak rekod dalam blockchain, nampak tak? Itu information saja. Yang kita penting adalah rekod dalam blockchain yang takkan boleh padam, takkan boleh temper sampai bila-bila. Right? Okay? Clear eh? Betul.